Baik, kita mula. Surah Yunus ayat 39. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bal, bahkan. Saya ulang ya. Surah Yunus ayat 39. Bal, bahkan. Kazzabu, telah mendustakan mereka. Bima, dengan apa yang. Lam, tidak. Yuhitu, mereka meliputi. Bi'ilmihi, dengan ilmunya. Walamma, dan belum lagi. Ya'tihim, ia datang kepada mereka. Ta'wiluhu, oleh penjelasannya. Bracket akibatnya. Kadzalika, seperti itulah. Kazzaba, telah mendustakan ia. Allazina, oleh orang-orang yang. Min qablihim, daripada sebelum mereka. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau. Kaifa, bagaimana. Kana, adalah ia. Akibatu, kesudahan. Az-zalimin, orang-orang yang zalim. Ayat 40. Wa minhum, dan di antara mereka. Man, ada orang yang. Yu'minu, ia beriman. Bihi, dengannya. Wa minhum, dan di antara mereka. Man, ada orang yang. La yu'minu, tidak ia beriman. Bihi, dengannya. Wa rabbuka, dan Tuhan engkau. A'lamu, lebih mengetahui. Bil mufsidin, terhadap orang-orang yang buat kerosakan. Terhadap orang-orang yang buat kerosakan. Baik, saya masuk mula. Ayat 39.
Ayat 39 ini dikaitkan dengan ayat sebelumnya. Mereka, orang kafir Mekah, menuduh yang Nabi mengada-adakan Quran. Ya, maka dicabar, buatlah ya satu surah daripada Quran ini. Silakan buat seumpama Quran ini. Satu surah pun cukup. Dan ajak siapa-siapa yang kamu mampu daripada selain Allah Ta'ala, jika kamu benar yang Muhammad itu ya tak betul, Muhammad itu hanya reka-reka, silakan. Bal kazzabu, ayat 39, bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmi, bahkan telah mendustakan mereka dengan apa yang tidak mereka meliputi dengan ilmunya. Mereka tidak mendalami Al-Quran, dan mereka tidak mentadaburkan atau mengamati ya Al-Quran. Mereka hanya main ya hentam sahaja, tuduh ya secara melulu, tidak cara berilmu. Walamma ya'tihim ta'wilu, dan belum lagi ia datang ta'wilnya. Ta'wilnya mana? Akibatnya atau penjelasannya. Ya, dia belum lagi datang ta'wilnya atau akibatnya daripada mereka menuduh. Ya demikian. Dia belum tahu macam mana akibatnya. Kadzalika, seperti itulah. Kazzabal ladzina min qablihim, telah mendustakan ia oleh orang-orang yang daripada sebelum mereka. Ya, orang-orang dulu pun ya mereka mendustakan rasul-rasul mereka. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau, kaifa kana akibatu zalimin, bagaimanakah adalah ia kesudahan orang-orang yang zalim. Apa akibat atau kesudahan orang-orang yang zalim, yakni yang mendustakan rasul-rasul mereka. Ya, kisahnya yang dulu-dulu mereka Allah azab mereka. Di antara mereka Allah tenggelamkan, di antara mereka Allah benamkan ke bumi. Ya. Dan berbagai-bagai lagi azab yang dikenakan kepada mereka. Ya, akibat daripada mereka mendustakan rasul-rasul. Wa minhum, dan di antara mereka di sini ialah penduduk Mekah. Ya. May yu'minu bih, ada orang yang ia beriman dengannya, dengan Al-Quran. Wa minhum, dan di antara mereka man la yu'minu bih, dan di antara mereka ada orang yang tidak ia beriman dengannya. Begitulah. Ya, sebahagian beriman, sebahagian tidak beriman. Wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, dan Tuhan engkau lebih mengetahui terhadap orang-orang yang buat kerosakan. Allah tahu. Rosak ni kerana mengikut hawa nafsu, bukan mengikut ya panduan ya daripada Rasul. Ya, agama dibuat sendiri mengikut hawa nafsu, itu kerosakan. Baik, sambung lagi 40 ayat 41. Wa'in, dan jika kazzabu, telah mendustakan mereka, kazzabuka, telah mendustakan mereka akan engkau. Telah mendustakan mereka akan engkau. Fakul, maka katakanlah oleh engkau. Li, bagiku, amali, amalanku, walakum, dan bagi kamu, amalukum, amalan kamu. Antum, kamu, bari'una, orang-orang yang berlepas diri, mimma, daripada apa yang,
A'malu, aku beramal. Wa ana, dan aku. Bariun, yang berlepas diri. Mimma, daripada apa yang. Ta'malun, kamu amalkan. Dalam ayat 41 ni, perkataan amal ni, kita jumpa ya, amali, amalu. Amali, amalukum. Itu masdar ya, daripada amalan. Kemudian ya, amalku, amalku, amali. Amal kamu, amalukum. Itu masdar daripada amalan. Kemudian kita jumpa mudhari', a'malu, untuk mufrad, a'malu, aku beramal. Kita jumpa mudhari' jamak, ta'maluna, ya, kamu beramal. Ya, hanya madi tak jumpa sini. Ya, mudhari'nya ada, masdarnya ada. Madinya amila. Ya, ingatnya madinya bukan amala, amala masdar. Amila. Ingatkan ayat wa amilus solihati, wa amilu. Amilu tu amila. Itu madi, ya. Bukan amala. Kalau amala salah, amala tu masdar. Sebab itu amali, amalukum. Daripada amalan. Okey, sambung lagi ayat 42. Wa minhum, dan di antara mereka. Dan di antara mereka man, ada orang yang. Ini kaedah yang selalu saya berikan dalam harfiah. Ya. Bila ada min, ada man, terjemahan satu di antara. Yang awal di antara, yang tengah tu ada orang yang. Itu kaedah harfiah. Ya. Wa minhum man yu'minu. Dan di antara mereka ada orang yang. Man tu ada orang yang. Yu'minu, ia man tadi. Sorry ya. Wa minhum, dan di antara mereka man, ada orang yang yastami'una. Yastami'una tu, okay. Jadi kaedah yang saya nak kata tadi min lah. Wa minhum man, macam tu. Wa minhum man. Bila min man atau min di antara man, ada orang yang yastami'u. Ya, mereka mendengarkan. Kalau perasan yastami'u ni, ya, daripada sudasi 4 huruf, sudasi 6 huruf ya. Madinya kalau ada sinta-sinta tu mesti dimulakan dengan alif sinta. Ya, kemudian mim ain, mim, ya, sin mim ain. Ya, bukan. Sorry, bukan. 6 huruf, 5 huruf. Ya. Yastami'u, penambahan dia. Ya, penambahan dia di sini ialah asal sin mim ain, sami'a, mendengar. Jadi penambahan di situ ialah ta yang ada, ta di tengah tu. Itu penambahan tu. Ya. Jadi sudah tentu wazannya ifta'ala, istaf. Ya. Ifta'ala. Ifta'ala. Jadi kenalah buat istama'a, macam tu, ya. Istama'a tu 5 huruf. Ya. Istama'a. Itu 5 huruf. Istaf'ala. Okey, kita teruskan lagi. Ilaika, kepada engkau. Afa anta, maka apakah engkau? Menterjemah afa, ambil fa dulu ya. Dalam terjemahan kita ambil fa dulu sebab fa tu penyambung. Jadi bunyinya maka apakah engkau. Jangan ambil alif dulu. Kalau ambil alif dulu jadi apakah.
Apakah maka engkau? Apakah maka engkau? Jadi fa tu penyambung sebenarnya. Jadi maka apakah engkau? Ya. Tusmi'u, engkau jadikan mendengar. Engkau jadikan mendengar as-sum'a akan orang yang peka. Walau dan jikalau kanu adalah mereka la ya'qilun, tidak mereka mengerti. Baik, simak semula ya. Wa in kazzabuka, maka jika telah mendustakan mereka akan engkau ya Muhammad, fakul, maka katakanlah oleh engkau li amali walakum amalukum, bagiku amalanku dan bagi kamu amalan kamu. Antum bari'una, kamu orang-orang yang berlepas diri, mimma daripada apa yang a'malu, aku beramal. Wa anna, dan aku bari'un, yang berlepas diri. Kalau jamak tadi bari'una, ya, atau jamak. Ini bari'un seorang. Wa ana bari'un, dan aku yang berlepas diri, mimma ta'malun, daripada apa yang kamu ya, amalkan. Jadi ayat ini dia dikatakan sebagai ayat toleransi kepada orang-orang kafir. Ya. Bertolak ansur. Ya. Bertolak ansur itu maksudnya ya, bukan jalan perang, tapi jalan ya, untuk ya, tidak mencampuri urusan mereka dan mereka tak boleh mencampuri urusan kita dalam hal agama. Ya. Jadi ini semasa ya, Nabi ya, belum ada kekuatan. Ya. Inilah kata-kata yang boleh dikatakan sebagai lakum dinukum waliyadin. Bagi kamu agama kamu dan bagiku agamaku. Ya, kamu beramallah cara kamu. Ya, kalau kamu dah tak percaya lagi apa yang aku sampaikan, ya, buatlah cara kamu, aku buat cara aku. Kamu berlepas diri daripada aku pun berlepas diri daripada kamu. Macam itulah bahasa dia, ya. Bukan nak cari jalan perang, nak cari jalan gaduh. Nak cari jalan perang, jalan gaduh, ya, Nabi tidak ada kekuatan. Nabi masa itu masih lemah di Mekah. Ya. Jadi Nabi kena bertolak ansur dengan tidak ya, mau mencampuri hal mereka, mereka jangan campuri hal Nabi. Macam itulah. Sebab mereka dah tak percaya. Ya. Wa minhum, dan di antara mereka mayyastami'una ilaika, dan di antara mereka ada orang yang ia mendengarkan kepada engkau. Ya, maksudnya Nabi bacakan Quran, ada juga orang-orang musyrik ini mencelah, mendengar. Ya. Tapi bukan mendengar ni nak beriman, mendengar ni nak cari kesalahan, nak bagi tahu kepada kaumnya apa yang Nabi sudah katakan, tapi diolah lain. Macam itulah. Afa anta tusmi'u sum'a, Allah bagi tahu, maka apakah engkau jadikan mendengar akan orang yang peka? Walau kanu ya'qilun, dan jikalau adalah mereka tidak mereka mengerti. Mana, wahai Muhammad, engkau boleh buat ke orang peka tu dengar? Ya, walaupun mereka tidak ada akal. Jadi ayat ini ya, ditujukan kepada orang-orang kafir yang ya, memang hati keras, ya, tak nak percaya kepada Rasul. Jadi diibaratkan sebagai kedatangannya ya, sebagai seorang yang peka, tak ada akal, tak boleh nak fikir. Ya. Jadi datang tu nak dengar dengan nak cari kesalahan, bukan dengan nak mau ya, beriman atau menghayati ya, apa yang dibacakan oleh Rasul, tapi nak mencari kesalahan. Baik, ayat yang ke-43 sama juga kaedah macam tadi ya. Ada min, ada man ya. Wa minhum, dan di antara mereka
Itu dah tentulah makna awal di antara, jangan terjemah daripada, ya. Dia tak kena. Sebab dia nak menunjukkan ba'di, sebahagian. Wa minhum, dan di antara mereka, man, ada orang yang yanzuru, ia melihat, ilaika, kepada engkau. Afa anta, maka apakah engkau? Tahdi, engkau dapat memimpin. Al-umyah, akan orang yang buta. Walau kanu, dan jikalau adalah mereka, la yubsirun, tidak mereka melihat. Saya mas mula. Wa minhum man yanzuru ilaika, dan di antara mereka ada orang yang ia melihat kepada engkau. Mereka ni siapa? Mereka orang kafir. Kafir Mekah. Nabi bacakan Quran, ada yang melihat Nabi. Dia pandang Nabi. Ya, tapi pandang tadi, ia diibaratkan sebagai orang yang buta. Tak boleh nak menilai Rasul tu siapa. Ya, itu dikatakan dia pandang. Afa anta tahdil umyah, maka apakah engkau ya Muhammad, engkau dapat memimpin orang yang buta. Walau kanu la yubsirun, dan jikalau adalah mereka, tidak mereka melihat. Ini dikatakan, kalau ikutkan ayat surah Al-Hajj, surah Haji ayat 46. Allah katakan apa? Wa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Ya. Maknanya, maka sesungguhnya, ya, yang buta itu bukanlah penglihatan mereka, tetapi yang buta itulah hati mereka yang ada dalam dada. Allah katakan matanya bukan buta, tapi hatinya sebenarnya buta. Pandang Nabi, ya, pandang Nabi, bukan pandang, ya, nak menilai, nak beriman, tidak. Pandang macam mana pandang orang buta. Itu maknanya. Sebenarnya yang buta tu hati mereka. Tidak boleh menilai, ya, Muhammad tu siapa, Abu Jahal tu siapa. Tak boleh ke mereka nilai. Ya. Macam itulah maksudnya. Ya. Okey. Sambung lagi ayat 44. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yazlimu, tidak ia zalimi, an-nasa, akan manusia, syai'an, sedikit pun. Walakinna, dan akan tetapi, an-nas, manusia, anfusahum, diri-diri mereka, yazlimun, mereka zalimi. Baik, saya masuk mula. Innallaha la yazlimun nasa syai'an, sesungguhnya Allah tidak ia zalimi akan manusia sedikit pun. Walakinna, dan akan tapi, an-nas, manusia, anfusahum, diri-diri mereka, yazlimun, mereka zalimi. Sebenarnya, ya, manusia itulah yang menzalimi diri-diri mereka. Ya. Ayat macam ni, anfusa ni, daripada atas. Dari atas ni dia jadi maf'ul. Jadi maf'ul kepada mana? Awal tak ada fi'il. Ya. Jadi fi'ilnya, ya, ya, kemudian datangnya, yazlimun. Jadi maksudnya yazlimuna anfusahum. Ya. Mereka menzalimi akan diri-diri mereka. Ya. Jadi, ya,
dikatakan maf'ul muqaddam. Maf'ul muqaddam, maf'ul terdahulu. Yazlimun tu fi'ilnya. Patutnya yazlimuna anfusahum. Tapi diletakkan anfusahum yazlimun. Jadi maknanya kalau kita faham, mereka menzalimi akan diri-diri mereka. Allah tidak menzalimi manusia. Kalau Allah menzalimi manusia, Allah tak turunkan Rasul. Allah tak datangkan Rasul. Kalau manusia ni, Allah terus seksa sahaja. Tak apa ada peringatan-peringatan. Zalimlah Allah. Tapi Allah tak zalim. Allah turunkan Rasul nak bagi tahu tentang kebenaran, tentang jalan akhirat. Dibagi tahu adanya syurga, neraka, hisab, kiamat. Jadi perkara-perkara yang gaib diterangkan kepada manusia. Manusia tak percaya. Tapi manusia akan tempuh juga, akan jumpa juga apa yang dikatakan oleh Rasul, akan jumpa lagi. Jumpa. Bila dah mati nanti, apa yang tak dipercayai semua jumpa. Jadi di situ mereka baru nak beriman. Pada masa itu bukan iman lagi, tapi sudah balasan. Pada masa itu, bila berdepanan dengan azab Allah Ta'ala, masa itu baru nak percaya. Itu salah siapa? Adakah salah Allah? Tak salah Allah. Allah tak zalim. Jadi, diri mereka lah yang menzalimi dirinya sendiri. Itu maksudnya. Macam kerajaan meletakkan undang-undang. Dia meletakkan undang-undang, dia dah maklumkan dulu. Dah bagi tahu dulu. Dah diluluskan kat parlimen, barulah mereka jadikan ia sebagai undang-undang. Dan undang-undang itu dah dibagi tahu kadang berminggu-minggu, kadang berbulan-bulan, baru dilaksanakan. Setelah dilaksanakan, seandainya menyalahi undang-undang itu, jangan salahkan kerajaan. Jadi salah kita sendiri. Contoh, seandainya kita tak pakai topi keledar ketika kita memandu. Sedangkan dia pun dah tahu kewajipan itu dah lama dah, orang-orang semua dah mengikuti. Tapi kita sendiri tak nak ikut, tak nak pakai topi keledar. Okey? Bila disaman, adakah kita nak salahkan kerajaan? Undang-undang itu, saya tak tahu yang ni salah. Tak ada lagi. Tak ada alasan itu. Itu kena faham lah macam tu. Ibaratnya. Tapi kalau kerajaan tak memberitahu hal undang-undang itu, terus jatuhkan hukum macam tu, itu zalimlah kerajaan. Jadi Allah SWT lagi bersifat adil daripada manusia. Allah memberitahu, datangkan Rasul, datangkan kitab, bagi tahu. Jadi kalau tak nak beriman, jangan salahkan Allah kalau seandainya Allah azab. Baik, sama lagi. Ayat 45. Wa yauma, dan pada hari. Yahsyuruhum, dia kumpulkan akan mereka. Dia kumpulkan akan mereka. Ka'allam sekali seolah-olah tidak. Ka'allam seolah-olah tidak. Yalbathu, mereka tinggal. Illa, melainkan sa'atan, satu saat. Minan nahar, daripada siang. Yata'arafuna, mereka saling berkenalan. Bainahum, di antara mereka. Qad, sesungguhnya, khasira, telah rugilah ia. Allazina, oleh orang-orang yang
kazzabu telah mendustakan mereka biliqa'illah dengan pertemuan Allah. Wa ma kanu dan tiada adalah mereka muhtadin orang-orang yang terpimpin. Orang-orang yang terpimpin. Ni buka kipas ni. Baik ya, saya mak semula. Wa yauma yahsyuruhum ka'allam yalbasu illa sa'atan minan nahar yata'arafuna bainahum. Dan pada hari ia kumpulkan akan mereka. Dan pada hari ia kumpulkan akan mereka. Ya, Allah akan kumpulkan besok daripada kubur masing-masing. Ya, Allah kumpulkan di satu tanah lapang atau di lapangan disebut mahsyar. Ka'allam yalbasu illa sa'atan minan nahar. Seolah-olah tidak mereka tinggal melainkan satu saat daripada siang. Mereka saling berkenalan di antara mereka. Begitulah masa yang berlalu. Ya, meskipun mereka mati sejak zaman Nabi Adam. Itulah kita kata yang paling lama sekali lah. Mereka mati sejak zaman Nabi Adam. Sampailah hari kebangkitan. Pada masa itu bila dibangunkan mereka daripada tidur mereka, ya, dan dihimpunkan di satu lapangan, masa itu mereka terasa, sekejapnya. Dia terasa sekejap sangat. Ya, dia tidur atau dia tinggal. Ya. Seolah-olah macam kita berkenalan siang hari, kita pergi keluar ke pasar ke contohnya, jumpa kawan. Ya. Lama tak jumpa. Ya. Borak-borak dengan kawan tu. Ya. Kemudian kita pun beredar. Ya, dia dengan hal dia, kita pun dengan hal kita. Macam itulah seolah-olahnya begitu cepat atau sekejapnya masa yang dilalui. Padahal dah lama daripada zaman Nabi Adam dia dah mati. Ya. Tapi bila dibangkitkan dia rasa begitu cepat. Ya. Kadang kita terasa kat dunia ni pun kita rasa masa itu begitu cepat berlalu. Ya, contohnya COVID 2 tahun lebih. Ya. Tapi dah 2 tahun lebih dah. Ya. Macam itulah lajunya masa. Tapi lebih laju lagi. Ya, kalau tidur. Kalau ditidurkan lagi cepat lagi atau lebih laju lagi. Itu dikatakan sekejap sangat. Bila dibangkitkan sekejap sangat, macam satu saat. Macam tu. Ya. Satu saat kita berkenalan macam mana? Macam itulah. Berborak-borak kejap kita pun jalan. Macam itulah berlalu dia. Qad khasiral ladzina kazzabu biliqa'illah. Sesungguhnya telah rugilah ia oleh orang-orang yang telah mendustakan mereka dengan pertemuan Allah. Mana siapa yang tak percaya dengan pertemuan Allah hari kemudian, itulah saat yang paling merugikan mereka. Dulu dia tak percaya. Tiba-tiba ada wujud apa yang dikatakan oleh Rasul-Rasul Allah. Tak ada artinya lagi masa itu. Wa ma kanu muhtadin. Dan tiada adalah mereka orang-orang yang terpimpin. Mereka tidak akan terpimpin. Kerana apa? Mereka mendustakan pertemuan Allah atau hari kebangkitan. Salah satu kepercayaan kita percaya dengan adanya hari kiamat. Itu salah satu kepercayaan kita. Kita percaya adanya hari kiamat. Tapi mereka manusia-manusia yang kufur dia tak percaya. Biarlah.
Baik, ayat yang ke-47. Walikulli, dan bagi tiap-tiap. Bukan, ayat 46 ya. Wa immah, dan ada kalanya. Dan ada kalanya. Nuriyannaka, kami mesti perlihatkan kepada engkau. Kami mesti perlihatkan kepada engkau. Ba'dah, akan sebahagian. Allazi, yang nu'iduhum, kami ancamkan kepada kamu. Kami ancamkan kepada kamu. Atau natawaffayannaka, kami mesti wafatkan akan engkau. Kami mesti wafatkan akan engkau. Fa'ilaina, maka kepada kami. Marji'ukum, tempat kembali kamu. Summallah, dan Allah. Summa ni kita elok terjemah dan ya, sebab kita kaitkan dengan Allah. Kalau kita kata kemudian Allah, ia menunjukkan masa ya yang lama. Jadi kita letak dan ya. Dan Allah syahidun, yang menyaksikan, ala, atas, apa yang yaf'alun, mereka berbuat. Baik, saya masuk mula. Wa imma nuriyannaka ba'dallazi na'idu, dan ada kalanya kami mesti perlihatkan sebahagian yang kami mesti perlihatkan kepada engkau akan sebahagian yang kami ancamkan kepada engkau. Yang diancamkan iaitu azab kepada orang-orang kafir. Sebahagiannya Allah nampakkan kepada Nabi. Contohnya, ya, kemenangan umat Islam, ya, Fathul Mekah atau kemenangan Mekah. Itu adalah azab buat orang-orang musyrikin, ya, yang ya, buruk perangai, kasar. Ya, begitu juga ya, ancaman keras mengancam keras terhadap Nabi. Ya, sebahagian itulah yang Allah nampakkan kepada Nabi. Ya, macam mana azab buat mereka. Mereka hilang. Ya, hilang negara, hilang kekuasaan, ya, hilang ya, pengaruh dan segala-galanya. Jadi, ya, itu azab buat mereka. Au natawaffayannaka, atau kami mesti wafatkan akan engkau. Mana sebahagiannya lagi Allah tak nampakkan, Nabi pun dah wafat. Tapi ada umat-umat yang Allah azab, tapi Nabi tak ada atau tidak nampak, tidak melihat. Apa sebab? Ya, Allah sudah wafatkan Nabi. Ya. Fa ilaina marji'uhum, maka kepada kami tempat kembali mereka. Summallahu syahidun ala ma yaf'alun, dan Allah yang menyaksikan atas apa yang mereka perbuat. Allah yang menyaksikan atas apa yang mereka perbuat. Nabi dah tak tahu. Ya, tapi pelik ya, kadang ya, mereka menganggap Nabi tak mati, Nabi hidup lagi. Ya, kita seru dia kat mana-mana pun dia akan ya mendengar seruan kita. Ya, sedangkan Nabi ni ya wafat. Bila wafat, ya, artinya dia sudah terdinding ya, daripada keduniaannya. Jadi dia tak tahu apa yang terjadi ya di dunia ini. Sehinggalah
Rasul itu dibangkitkan. Jadi Nabi tak tahu, Nabi dah kembali. Yang menyaksikan siapa? Allah. Allah yang menyaksikan apa yang mereka perbuat. Nabi dah tak menyaksikan lagi. Ini sebab itu kadang berhati-hatilah akidah-akidah yang merosakkan ini. Ya, menganggap wali-wali semua dekat dunia ini masih hidup. Ya, rasul-rasul pun masih hidup. Seru ya kat mana-mana. Ya, nanti dia datang. Ya. Jangan buat-buat macam tu. Ya. Rusak kita. Rusak akidah kita. Kerosakan akidah kita siapa nak jawab? Kita lah yang akan menanggung. Bukan orang yang kita ikut tu. Orang yang ikut tu berlepas diri. Dia masuk neraka, takkan kita nak masuk neraka. Ya, jadi kita jaga kita punya akidah. Ya, jangan sampai mempercayai hal-hal demikian. Baik ya, kita sekadar itu dulu untuk Quran. Kita balik kepada pelajaran sorof yang dah dibuat. Ya, kita nak buat saya makan. Okey, bab apa hari itu? Boleh buka mic ya. Ya, bab multawi. Baik. Bab multawi ni kena ingat ya. Multawi ni dimaksudkan dengan dia melilit. Melilit ni maknanya huruf sahih tengah. Awal dipegang mu'tal, akhir dipegang mu'tal. Jadi yang sahih tengah-tengah je hurufnya. Ya. Itu dililit oleh ya dua mu'tal kanan kiri. Tergunting-gunting dia kat tengah. Ya. Itulah ya disebut multawi. Ya. Baik, kita ada contoh yang dibagi itu ya. Ada contoh. Saya bagi contoh iaitu waza. Ya, waza. Waza ni ya kita tengok daripada taksir mutal, tengok daripada bawah ya. Daripada bawah naik ke atas. Fa'ala yaf'ilu fa'lan tu. Daripada bawah waza. Waza dia ada ya tapi tak bunyi. Waza itu yang diraih tu mana yang jadilah. Asalnya naik ke atas wazaya. Wazannya fa'ala. Ya. Mudhari'nya waza jadi yazi. Pun tak ya tu tak ada tapi tak boleh letak baris. Jadi asalnya yaziyu. Yauziyu macam yaf'ilu. Yaf mati, yau mati, zi. Yu, yaf'ilu sama. Masdar samalah, wazian tu samalah ya. Kemudian amar. Bila amar, huruf mutal yang awal, yang akhir semua campak. Jadi zi saja. Nampak tak? Zi. Ya. Nahi dia la tazi. La tazi. La tu memang kena letak lah. Sebab la tu jangan. Ta tu ta mudhari', tak engkau. Jadi zal saja, zal huruf fi'il dia zi. Ya. Baik. Amarnya, isim fa'ilnya wazin. Asalnya waziyun. Fa'ilun. Mauziyun, isim maf'ul. Mauziyun, mauzuyun. Asalnya zuyun jadi mauziyun. Ya. Kemudian isim makan zaman alat. Mauzan, mizan. Tapi ya tu ada. Nampak ya dia ada ya. Ya dia ada tapi tak dibariskan. Tapi kalau asal ya asal dia ikut wazan sahih bunyinya mauziyun, miuzayun. Ikut maf'ilun, mif'alun ya. Baik. Madi majhul wuzia sama. Tak boleh dibuang sebab ya majhul ni mesti ada dhammah dengan kasrah ya. Jadi boleh dibunyikan wuzia. Mudhari'nya yuza. Yuza tapi tak boleh yuzayu. Yuza. Ya. Itu dah jadi majhul mudhari' ya.
Kalau asal kita kena bunyikan semua, bariskan semua. Jadi yuzayu. Ya asal. Okey. Ada 5 latihan atau 5 tamrin. Ya, 5 latihan. Baik. Pertama waha ya. Waha ni yang dimaksudkan menghabarkan. Ya. Wahyan. Masdarnya wahyan. Baik, sekarang cuba buat ya. Buat yang jadi saja yang beraid. Waha, mudhari'nya yahi. Masdar wahyan. Amar hi. Hi saja. Nahi la tahi. Isim fa'il wahin. Isim maf'ul mauhiyun. Makan zaman alat. Mauhan, mihan. Mihan. Tapi ada ya ya dalam tulisan. Madi majhul mudhari' majhul. Wuhiya yuha. Ya. Menghabarkan atau kadang mana wahyu. Ya. Kita sebut wahyu. Baik, nombor 2. Waqo masdarnya wikoyatan, maknanya memelihara. Memelihara. Okey. Macam mana madi? Madi waqo mudhari' yaqi. Masdar wikoyatan. Amar ki. Itu yang kita baca doa, ingat tak? Waqina azabannar. Waqi. Wa tu dan. Ki. Itu fi'il amar tu. Ya, ki saja tu fi'il amar. Kena. Satu huruf maknanya panjang. Itu tak faham. Satu huruf kenapa makna panjang? Itulah fi'il amar. Asalnya waqo. Ya, waqo. Kalau nak bariskan atas semua waqoya. Asalnya waqoya. Jadi waqo. Kemudian bila berfi'il amar jadi ki. Peliharalah oleh engkau. Waqina. Dan peliharalah oleh engkau akan kami. Nampak? Ya. Kan panjang. Itu fi'il amar. Ya. Baik. Nahi. La taki. Isim fa'il. Waqin. Isim maf'ul. Mauqiyun. Makan zaman alat. Maukon, mikon. Okey. Madi majhul, mudhari' majhul. Wukiya yuko. Ya. Kalau siapa ingat, ya, yang kita sebut takwa dah daripada 5 huruf, ya. Daripada 5 huruf takwa tu. Jadi takwa tu berasal daripada waqo. 3 hurufnya waqo, kalau nak tahu. Jadi makna takwa tu makna memelihara diri. Itu takwa. Jadi orang yang bertakwa tu orang yang memelihara diri. Ya, daripada perkara-perkara yang diharamkan, yang dilarang. Itu makna takwa kalau nak tahu asal usul dia. Ya, jadi takwa yang kita sebut selalu takwa asalnya apa? Waqo. Maknanya memelihara. Sebab dia dah lebih daripada 3 huruf, ittaqo. Ya. Jadi makna jadi masdar takwa. Ya. Okey, nombor 3. Waryan. Ia mengenai paru-paru. Maknanya waryan. Okey, kita buat sekarang. Mudhari'nya yari masdar waryan. Amar ri nahi la tari isim fa'il. Warin isim maf'ul. Mauriyun. Makan zaman alat.
Mauron, mauron, miron, miron. Ya. Kenapa miron ada ya? Sebabnya ya tu asalnya waw. Ya. Jadi miron. Asalnya miuron, miuron akan susah. Miron, ringan. Madi majhul, mudhari majhul. Wuria, euro. Okey. Nombor 4, wasa. Wasa masdarnya wasyan. Makna mencukur. Ya. Makna mencukur. Kalau madi, wasa, mudhari, yasi, masdar, wasyan. Wasyan sesuai dengan fa'lan, sama dengan fa'lan. Tak apa, kadang ada yang sama ya. Kalau amar, si, nahi, la, tasi, ya, isim fa'il, isim maf'ul, makan, zaman, alat. Mausan, mausan, misan. Madi majhul, mudhari majhul. Usia, yusa. Okey. Nombor 5, wada, wadian, diatan. Bayar denda. Yang kita selalu sebut diat. Kena bayar diat. Itu makna kena bayar denda. Ya. Jadi madi diat ialah wada. Okey, wada mudhari'nya yadi, masdar wadian atau diatan. Amar di. Itu multawi, kena ingat. Besok kalau jumpa dalam Quran, ya, satu huruf bunyi bawah tapi panjang maknanya. Itu fi'il amar. Sebab fi'il amar kan kena tambah oleh engkau. Kalau lihat, lihatlah oleh engkau, tambah oleh engkau. Jadi itu jadi panjanglah. Ya. Okey, sama lagi. Amar, di, nahi, isim fa'il, wadin, isim maf'ul, maudiun, makan, zaman, alat. Maudan, maudan, midan. Madi majhul, mudhari majhul. Wudia, yuda. Alhamdulillah. Ya. Bila masuk multawi, artinya tasrif fa'ala yaf'ilu. Ya. Dah selesai. Ya, sampai kepada multawi. So, multawi ni maknanya dia dah melilit awal dan akhir. Kalau yang dipangkal, apa tasrif dia, nama dia? Kalau dipangkal. Misal. Misal. Kalau di tengah, ajwaf. Ajwaf. Kalau di akhir, nakis. Kalau awal dan akhir, multawi. Ni biasakan dia punya apa dia punya tajuk dia ya. Tajuk kepada tasrif tu. Ya. Misal, ajwab, lagi nakis, multawi. Lafif, sorry. Lafif, multawi. Ya. Jadi ya, lafif tu mana ya? Lafif. Okey. Jadi kena ingatkan tu dia punya apa ya? Tajuk-tajuk dia. Sebab tajuk tu peranan untuk kita belajar selanjutnya. Kalau yang berganda apa? Mudha'af. Ya, yang berganda namanya mudha'af. Ya. Okey. Sekarang ni, yang akan datang ni saya nak bagi tahu ya dulu, yang akan datang ni kita masih masuk tasrif ya mudha'af. Tapi bab lain. Yang dulu bab fa'ala yaf'ilu. Sekarang yang akan datang ni ya mudha'af fa'ala yaf'ulu. Fa'ala yaf'ulu. Jadi sama juga dia punya kaedah iaitu dia berbaris akhir tapi mudhari'nya tu akan berubah. Fa'ala sama. Fa'ala sama tapi kadang mudhari'nya tak sama. Contoh misalnya kata marra. Ya. Marra mudhari'nya yamurru, maknanya melalui.
Untuk akan datang ya, saya berikan wazan fa'ala yaf'ulu fa'alan sampai habis sampai 12. Ya, kemudian saya terus bagi misal saja. Masalun maknanya misal. Ya, contohnya misal dia saya bagi marra yamuru mururan. Ini semua yang dah jadi. Jadi oleh kerana kita dah ada basic awal-awal dibagi tahu kalau marra asalnya maroro. Ikut fa'ala. Yamuru, yamruru. Tu mana kita dah faham lah kedudukan macam tu. Jadi sekarang ni tak payah tulis apa. Nak letakkan maroro lagi. Terus marro. Jadi terus buat yang jadi sahaja. Okey. Untuk akan datang, dia punya tajuk berbalik kepada mudha'af lagi. Tapi bab lain ya. Bukan bab fa'ala yaf'ilu. Tapi fa'ala yaf'ulu. Ya. Okey, ya, saya dah hantar, nanti tengok sendiri dekat WhatsApp ya. Itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma rahmna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu manasina wa alimna minhu ma jahilna. Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa tarafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La haula wala quwata illa billah. Okey, jumpa lagi insyaallah. Assalamualaikum. Ya, sama semua. Okey. Okey, masalamah.